juga gua turun. Pasti enggak tiba. Ah, ekor dia di mata kan. Ekor dia. Tadi macam ni pijak metal je. Ah, kaca lah tu. Kata yang pecah lama. Atin, kotak bulat tu nampak kotak bulat tu nak pakai ke tak? Kalau tak pakai kalau buang aja. Sana. Ni. Tu tu ha itu ha. Nak pakai lagi ah? Nak. Tak nak. Nak. Ah, nak nak letak elok. Tak elok, letak elok. Atin ni pergi tak baik terpaksa. Camuk kata. Nak banyak-banyak. Ah, satu matuk punya, satu Mia punya. Mia punya tak boleh pakai matuk punya. Matuk punya tak boleh pakai Mia punya. Dia punya tu tak sama. USB dia. Tong sampah yang kecil kat situ mana pi? Bawah. Bawah-bawah tak boleh naik atas. Nanti pergi. Kalau ada sampah letak kat sini. Tu nak buang apa tu? Ada dalam tu sampah bubuh, mainan bubuh. Oh, yang mana satu? Ah, okey. Cepat tingkutik. Dah satu benda bahan satu je. Ya, ya. Tingkutik ten tu, kertas dalam tu kertas. Ha, ah, ha. Nak pakai ke nak buang ke? Beramai dalam tu kenapa? Apa? Beramai dalam tu kenapa? Ambil jaga kesihatan lah. Habu-habu. Baiklah, mana tempat susah? Tu. Haa, okey. Pandai sayang matuk.